Selamat datang ke restoran Mac Ming. Ramai yang request Ming buatlah video yang ala prosperity yang boleh kita buat dekat rumah. Okay, first korang cairkan 2 sudu butter, masukkan 1 biji bawang Holland, 3 ulas bawang putih dengan cendawan. Lepas tu korang tumis sampai dia golden brown, and then tambahkan 1 sudu tepung gandum. Kacau lagi sampai dia lagi brown lagi. Lepas tu masukkan 1.5 cawan air, and then baru kita tambahkan 2 sudu sos tiram, kicap manis sikit untuk bagi colour dia lagi gelap, and then tambahkan 1 cube pati lembu, and then korang ambil black pepper. Black pepper ni kita tumbuk sendiri tau, barulah aroma dia lagi kuat, lagi sedap. Okay, so korang masukkan 2 sudu black pepper yang kita dah tumbuk tadi. Lepas tu korang blend semua benda lah ni, and then baru korang tumiskan lagi sekali, and siaplah kita punya sos. Untuk burger aku pakai burger oblong daging yang Ramly ni, sebab senang, aku malas nak buat patty sendiri. Lepas tu kita goreng sampai dia garing dekat luar, and then siap, korang boleh celup dengan sos black pepper kita buat tadi, dia punya pekat cantik tu. Okay, untuk roti, ambil roti oblong, sapu butter, bakar sekejap bagi dia garing. Lepas tu korang boleh buat plating. Letaklah 2-3 patty, 10 patty pun tak apa. Letaklah sos sebanyak mana korang nak pun, buat sendiri. Lepas tu boleh letakkan hirisan bawang Holland dekat atas, and siaplah kita punya burger. Tapi fries kena ada juga. So kita goreng curly fries, yang aku pakai yang frozen je, senang. Goreng sampai dia golden brown. Lepas tu kita nak buat air. Air pun buat sendiri kat rumah juga. Ambilkan cawan, letakkan ais, masukkan orange juice, campurkan dengan air, ice cream soda, and siaplah kita punya set ni. Set Mac Ming. Yang ni aku charge RM1.99 lah, harga tengah promo. Tapi restoran tak risau lagi nak buka kat mana. Aku buka kat sebelah Tol Gombak kot. Jemput datang ramai-ramai lah, opening nanti. Okay, so korang boleh try buat burger ni dekat rumah. Sangat senang, sangat mudah. Boleh makan satu family. Selamat mencuba.